Yo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sahabat-sahabat semua. Yes, bersama saya Saiful sekali lagi dan korang sedang menyaksikan Lensa Saiful Channel. Let's get this video rolling. Yuhuu. Okay guys, di video kali ini seperti korang tengok dalam tajuk, video ni adalah video Q&A di mana saya ada buat posting satu gambar di Instagram untuk korang bertanyakan soalan pada saya. Dan saya tengok ada dalam 200 lebih soalan. Saya mention dah dalam caption tersebut bahawasanya saya mungkin tidak akan dapat menjawab semuanya sebab 200 lebih soalan. Saya ambil awal, pertengahan dan juga akhir. Kalau yang tak mampu saya jawab tu, saya minta maaf. Di samping itu juga, saya dah beritahu dalam posting saya tidak akan menjawab soalan-soalan yang berunsur-unsur personal ataupun peribadi, okay? Kita bertanya pasal motosikal lah kan. Jom kita pergi ke postingan tersebut. Ya guys, soalan pertama daripada Akmal Harits. Abang Saiful, tak nak keluar motor skuter ke? Buat masa sekarang ni saya tak ada plan nak beli motor skuter lagi, okay? Berapakah harga semua barang dekat workstation? Okay, workstation ni saya rasa saya dah mention dalam video sebelum ni, mungkin dalam 5,000 something. Kenapa tak up spec sprinter? Sprinter untuk saya buat pergi kerja sahaja. Okay, macam mana nak start mula buat YouTube? Kena ada kamera. Daripada Nazri, senang tak nak jaga R25 spec R3? Contohnya hitam, macam mana, ada pantang ke tak? Macam mana prosedur nak buat spec R3 dekat Tune Boss? Untuk R3 ni tak adalah susah sangat. Sama je macam motosikal yang lain ataupun R25. Korang kena jaga minyak hitam sajalah, tukar pada waktunya dan sebagainya. So sekiranya kalau korang ingin pasang spek R3 dekat Tune Boss ni, korang just boleh pergi ke Tune Boss punya page atau Instagram dan sebagainya. Kat situ akan ada nombor telefon, korang boleh buat appointment dekat sana. So nanti diorang akan adjust lah. Saya tak pasti dah habis ke belum untuk promosi spek R3 ni. Saya tak pasti lagi, korang kena bagi, korang kena tanya sendiri kat Tune Boss lah, okay? Daripada Pok Hin, Ford Y15 dah banyak kali buat tapi masih tak sedap. Bila pakai, so macam mana nak buat untuk selesa diguna pakaian harian? Tapi bagi saya, kalau daily ni, bagi saya secara peribadi lah kan, dah okey dah, tak boleh buat apa-apa. Y-standard 5Y15 cuma dia agak lembut sikit. Tapi kalau nak bagi keras sikit, memang nak kena tukar spring lah. Tukar spring, minyak bagi lebih sikit ataupun masuk preload adjuster. Kan sekarang dah ada dah Y-15 preload adjuster. Okay, daripada Ita Spaisal, kenapa minat motor? Entahlah, Azali lagi minat motor. Okay, daripada Syah 14, Lensa Faris tu siapa bang? Lensa Faris kawan, sahabat. Daripada Afizan Wahab, bila nak tukar design R3? Tunggulah, aduh, plus PKP nanti insyaAllah. Okay, daripada Muhammad Dekwan 054, 1 tambah 1, 2 kali 1000, 2000 kali 0, 0 tambah 1, 1 jawapan dia. So easy. Okay, daripada Fadin, tak nak mari Ganu ke bang after PKP? Ganu memang satu negeri yang mungkin saya teringin nak pergi sebab saya pernah pergi dulu tapi naik kereta. Saya minat sekali dengan dia punya sotong goreng tepung. Ha, insyaAllah lah, tengok macam mana. Daripada Ami, bang Lin Sensible, apa beza rim NK Hilos FG51 dengan NK yang tak tulis Hilos? Sebab tengok harga pun berbeza. Okay, untuk rim ni saya tak pernah tengok lagi dan saya tak pernah go detail. Saya kurang pasti. Tapi sekiranya kalau korang ingin membeli, korang carilah carilah seller-seller yang trusted. Okay, saya tak pasti lagi sebab saya tak pernah go through lagi pasal sport rim ni. Daripada Romeo Charison, hari tu tengok abang ajar cara nak cornering auto kapcai. Abang kata letak bahagian jari kaki kat pedal supaya senang nak twist. Persoalannya, asal corner kena twist ke ada waktu-waktu tertentu? Okay, kenapa corner kena twist? Sebab kita nak buka lutut. Allah, susahnya. Kita nak buka lutut kan, kita duduk atas tu, atas foot peg tu kan. Bila masuk corner, contoh masuk kiri, kita twist kiri lah. Kita twist kaki, kita twist. Jadi kita punya lutut tu ke sana lah. Kalau kita tak twist, dia jadi macam ni lah corner. Dia bukan macam ni. Itu konsep dia. Okay, okay, seterusnya daripada Ashraf Joe, crankshaft standard tapi rod tukar masuk piston 65 atau 62, boleh ke? Boleh, boleh saja. Ada banyak sangat brand yang boleh tukar rod saja. So saya suggest kalau korang tukar yang 65 ke atas, tukar rod lah. Sebab cari rod yang tebal sikit, yang keras sikit, buat compression dia dah lain. Aizat Yol, abang Sepul kerja apa? PKP ni pun kerja. Saya kerja di sektor pemakanan. Sebab tu saya kena kerja, okay? Daripada Mr. Faizi, assalam abang Sepul, nak tanya, cuma nak wish semoga sihat dan selalu. Okay, lebih menarik insyaAllah. Waalaikumsalam dan terima kasih kerana support Mr. Faizi. Okay, okay, daripada Heyit Yul, Hit Yul, bang tak nak try buat RS150R pula ke? Bukan tak nak buat, motornya tak ada. Kalau motornya ada, buat je.
Motor tak ada masalah dia. Okey, daripada UMM7379, final edit video setting berapa? 1080 720. Okay, saya selalunya 1080 60 frame per second. Daripada MHDW Fik, abang pernah sekolah tahfiz ke? Tak pernah, saya tak pernah sekolah tahfiz, tapi saya pernah sekolah agama. Daripada ENJR, abang siapa kalau nak buat lagi sebijik motor, motor apa yang abang siapa akan beli? Mungkin RZ, kena saya tak pasti. Daripada IE46, bang bagi tahu top speed si smoke boleh? 1718 macam itulah top speed dia. Tapi saya tak post dalam video sebab sekarang ni YouTube ni keras sikit. Kalau dia nampak meter canak je kan, nah, mula ada strike. Jadi Fik06, tak nak tukar ke swing arm CYZ? Akan tukar, coming soon, akan tukar. Okay, sabar lah. Oakley XX, sama siapa tak nak try masuk kap Powerjet kah dekat Antofa ZR? Okay, sebenarnya tak nak masuk, cuma Powerjet ni bagi saya agak rumit sikit untuk kita setting dan sebagainya. So saya kena belajar lebih sikit. Mungkin saya akan pasang, tapi so far saya pakai yang biasa-biasa je lah dulu. Daripada Akmal Brok 23, kalau saya badan besar elok pakai sprocket apa ha? Masalah sprocket ni dia kena try and error. Tiap motor berbeza, dia punya power, dia punya delivery, dia punya acceleration berbeza, dan juga berat badan rider. So kena try and error. Okay, turun 2, turun 2, naik 2, naik 2, macam tu lah. Kamera favorite abang, kamera apa tu? Kalau mirrorless, Canon lah kot. Action camera, GoPro lah. GoPro ataupun Insta360. Padu, buat skill. Muhammad Irfan Kesyem, nak ride sekali boleh? InsyaAllah saya akan, kalau ada masa saya akan buat satu ride bersama korang. InsyaAllah, tunggu lah. Stay tune lepas PKP, tengok macam mana. Daripada M. Zafran, macam mana nak buat brake stroke clip laju-laju? Adakah dengan cara beli bulb yang lebih clip-clip, time brake? Saya ada pernah buat video, banyak. Kat Y15 saya ada buat, dekat Artufan saya ada buat. Kena cari video tu, type situ cara buat lampu kelip-kelip LSW, nanti keluar lah. Okay, lagipun sekarang dia dah jual dah satu wire yang memang dah ada kelip-kelip, cuma kelip-kelip tak boleh adjust lah, memang kelip-kelip permanent. Okay, Mat Arif, bang nak tanya, apakah punca kelas motor cepat makan? Okay, pemasangan salah, minyak hitam kurang, banyak lagi punca, kena check. Daripada Haik, abang Sepol, buatlah spek highway kat CYZ. Dah buat dah pun, so tunggu nak upgrade je lagi, insyaAllah. Daripada Naim Aziz, bro Sepol nak tanya sikit pasal motor masuk corner, yang cun pakai brek tangan ke kaki? Lepas tu nak masuk corner tu downshift dulu ke atau tekan brek tangan dulu kaki dulu ke dua-dua kali serentak? Satu lagi, apa efek ref matching kat motor selain rantai cepat longgar sikit? Soalan tambahan, moga sukses dalam motor vlog. Oh panjang. Okey, sebenarnya kalau ikutkan kalau ikutkan sebelum masuk corner tu dah prepare dah semua. Dah prepare, dah downshift, dah braking. Sebab bila kita dah masuk corner tu, kita gantung throttle, kita main throttle saja dan berlek jika perlu saja. Okey, kalau nak kata nak turun gear dulu ataupun nak brek dulu, kalau saya secara peribadi, saya turun gear dulu, ref match dulu, tang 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 tang, baru saya brek. Dan kalau brek, saya gunakan brek depan. Brek depan 80% berhenti daripada brek belakang. So kita guna brek depan. Brek belakang kita jarang-jarang guna, kalau memerlukan saja baru guna. Okey. Lepas tu apa efek ref matching? Okey, ref matching bagi saya bukan rantai longgar. Kalau kita tak ref match lagi rantai longgar. Kalau ref matching dia pergi, dia punya peralihan gear tu jadi smooth. Motor kita tak jerk, tak jerking. Nah, kalau tak ref matching dia teng teng, kalau ref matching dia teng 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 teng, dia smooth. So bagi saya rantai tu tak cepat kendur. Kalau bukan ref match lagi kendur sebenarnya. Efek lain saya rasa tak ada apalah. Motor lagi sedap, lagi cepat kita sampai ke point, lebih kurang macam itulah. FSRX, azam Ramadan tahun ini memperbanyakkan amal lah, insyaAllah. Okay, merebut malam Lailatul Qadar katakan. Mari kita. Kroni Moto Malaya, CDI 125 masih original ke dan berapa saiz main jet dan pilot jet 125? Ya, CDI masih pakai standard dan main jet 260, pilot 30 so far. Tapi saya rasa saya nak tukar balik sebab saya rasa motor saya terlalu bobok. Mungkin saya nak tukar pilot, try and error. Daripada Farid Ridwan, Basiful 125 jam hari tu abang tukar blok atau tukar polish je? Dah tukar blok, cuma minyak tak cukup jadi dia jam. Daripada Zili 943, Basiful, apa plan abang time ride puasa nanti? Adakah ride mana-mana atau masih kat rumah? Of course lah, kita stay at home, masih lagi dalam keadaan PKP, duduk kat rumah puasa-puasa pun nak gimana kan. Daripada Saga, nak tanya kenapa motor 2 stroke kalau tukar blok atau upgrade blok kena potong dulu? Maaf kalau salah, budak baru belajar, mohon sibu-sibu tolong ajar dan terangkan. Okay, yang dimasukkan adalah head itu bukan potong, dia nak kena besarkan kawah tu mengikut saiz piston. Berapa saiz piston tu kita besarkan kawah tu. Kalau kita nak potong head pun boleh, cuma kita kena jaga ataupun kena tengok kita punya bacaan compression kita. Daripada Yozesh, minta maaf kalau salah sebut, pernah tak kena saman dengan polis sebab apa? Pernah, 3 kali jugalah. Yang pertama
si YZ exhaust masa tunda benda genting malam. Saya ada record sebenarnya, saya ada video tu, tapi saya tak post lah sebab takut kontroversi. Yang kedua nak pergi genting juga sama saya Mira, itu pun ada record juga, tapi saya tak post. So, apa saja kita buat tu tanggungjawab kita sendiri, okay? Raim 693, bos, bila nak comeback dengan SYMBF3i? Tak pasti lagi sebab buat masa sekarang ni kita perlu jimatkan wang sebab PKP kan. Okay, daripada XY Najoki, bang, kalau belanja si semua kita dalam setahun berapa eh? Belanja si semua kita dalam setahun, belanja apa eh? Belanja jajan dia ke apa? Saya tak kira lagi lah masalah tu. Okay, daripada corner sagat, corner kena sagat, abang Sepul, kalau abang Sepul nak ada motor LC135, apa yang abang Sepul akan tukar dulu? Secara pribadi saya akan buat engine dulu lah, sebab LC punya spek murah. Daripada Hasif Aziz, kalau nak beli motor start dengan apa dulu? Kalau motor-motor yang menggunakan injection, bagi saya secara pribadi, kena tukar ECU dulu. Kita tukar nadi dia dulu. Bila nadi kita tu dah boleh di adjust, lepas tu kita nak buat apa je pun tak ada masalah. Okay, daripada ADA XRI, bang, YZ, abang tu tak nak jet road ke? Saya secara pribadi bagi tahu kat sini lah, saya takkan jet road motor saya lah. Banyak kerja dan kalau ada problem pun banyak juga kena buat. M.AdiUta9, minta maaf kalau salah sebut. Abang dalam bidang permotoran dah berapa lama? Saya dah start suka motor dalam darjah 5, darjah 6 lah. Daniel99, bila lagi nak buat video dengan si dia? Mungkin lepas PKP kot, InsyaAllah tengok macam mana nanti. Daripada Hafiz SL5, bang, untuk penjagaan motor 2 lejang lebih tinggi atau lebih rendah kosnya berbanding 4 lejang? Okay, kalau dari segi maintenance maintenance bagi saya 4 lejang lagi murah lah, sebab korang tukar minyak hitam je. Kalau macam 2 lejang, korang kena jaga tuti lagi, minyak hitam lagi dan sebagainya. Tapi kalau modified, 2 lejang murah sikit. SYX HAI HIRW, idaman motor bukan idaman Ramli. Idaman motor eh, motor idaman lah maksud dia kan, motor idaman S1000RR kot. SYAX, abang, nasihat abang untuk YouTuber baru, semoga abang jawab. Nasihat saya untuk YouTuber baru, sentiasa bersemangat buat video. Walaupun pada kita ke itu subscriber kurang, buat macam seolah-olah subscribe banyak. Hi guys, assalamualaikum korang. Buat macam salah seolah-olah subscribe banyak, macam banyak orang menonton video anda. Dan jangan putus asa walaupun kena caci maki. Okay, daripada Muhammad Syaril Aiman, bang Sepul, kalau satu je nak tanya, berapa fuel consumption 125ZR sebelum modi dan selepas modi? Banyak beza. Kalau saya pergi KL, kalau dulu pergi balik ada lagi balance, kalau sekarang tak ada balance, dah habis. Muhammad Ilham, katakan channel abang saya boleh kena ban. Ambo, janganlah macam tu. Apa tindakan abang? Saya duduk tepi bucu nangis. Dede Faris, abang tak main EFI ke? Bukan tak main, motornya tak ada. Kalau ada main je. Prick Tomity, salah, sorry kalau salah sebut. Yang mana jimat, Y15 atau 125Z? Y15. 125Z boros dari segi minyak. Daripada well 09, bang, okey kah pakai R25? Okey sangat bosku. Daripada Harlington Land, minta maaf kalau salah, bang Sepul, bila nak up spec one untuk CYZ? Coming soon bro, coming soon. Juk sek ye, cover set lama tak jual ke? Tak jual kot, barang-barang saya tak jual lah, saya rasa. Lagipun cover set tu ada yang patah-patah dan sebagainya. Hafizul, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yellow Panther, bila ada video? Coming soon, lepas PKP. Daripada Team Tium Boss, bila nak datang HQ baru? Lepas PKP bos Q, insyaAllah. Saya pun ada benda nak buat dengan waktu file saya dekat sana nanti, insyaAllah. Okay, daripada Uzair Nazli, kenapa Tium Boss tak isi Usop atau Red Leo? Tium Boss, nombor 1 produk tempatan, nombor 2 harga berpatutan, nombor 3 kualiti mantap, nombor 4 ada waranti setahun, nombor 5 exchange one to one kalau ada masalah, nombor 6 kedai dia ada. Ha, kalau ada masalah boleh jumpa kedai. Kalau isi, kalau yang lain ada kedai tak? Okay. Okay, daripada Awis, bang, macam mana nak kumpul duit beli motor sebab saya selalu boros? Nak jawab soalan macam ni, saya jadikan simpanan sebagai hutang. Daripada Puan Mer, normal ke abang motor baru siap saya letak ECU standard nak cek motor hidup tak? Sebab ECU epitek motor tak hidup, bila letak ECU standard motor berasap. Adakah punca dari ECU standard ataupun motor problem? Kalau motor berasap, dia tak ada kena mengena dengan ECU, dia kena mengena dengan sistem engine, mungkin buff kan, mungkin minyak hitam dan sebagainya. ECU tak ada kena mengena. Okay, daripada Zikal, tak rasa membazir ke habiskan beribu kat motor kalau tak boleh simpan untuk generasi akan datang, iaitu anak cucu? Okey, soalan yang bagus. Sebenarnya benda ni bukan boros, bukan bermakna kita keluarkan duit untuk motosikal kita tidak menyimpan, tidak. Itu salah sebenarnya. Menyimpan pun ada, kena ada untuk memenuhi keinginan kita pun boleh. Tapi kalau ni tadi kan compare dua, menyimpan lagi elok lah kan. Kalau tak tukar barang motor, konten apa namanya kan? Lebih kurang macam tu lah. Lagi pun minat pemotoran. Okey, abang Edit guna software apa? Saya guna Premier CC Pro daripada Corsairi Official. Daripada AB Rizem,
Abang nak tanya berapa kos penjagaan R25 termasuk insurans sekali dengan Rotec. Insurans kena tengok on the road berapa. Mula-mula dalam 800-900 kot, tak silap saya lah. Saya pun tak ingat. Lepas tu dia akan turun. Daripada Awang Syah Mizan, apa cabaran abang bila buat YouTube ni? Jawaran yang paling penting sekali kan, kita sebagai aktor penat buat, kita shoot video penat, edit penat, bila publish kena kejam. Itulah yang cabaran lah. Cabaran. Daripada Ahmad Abdillah, berapa biji helmet abang ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, ada 11 11 biji. Dan 3 biji saya dah jual. Member saya nak sangat, saya jual lah. Daripada Hakimi Nusnya, hai, phone apa abang Sipul pakai sekarang? Ni saya pakai V11, Vivo V11. Daripada Zerol, salam, waalaikumsalam. Macam mana nak berjaya dah jadi YouTube macam abang? Kena hati kental, semangat hati. Daripada Maivin Ong, macam mana nak jadi handsome macam abang? Saya mana ada handsome? Kamu ni, kamu lagi handsome ni, Maivin Ong. Daripada COVID-1381, wih, nama COVID. Tutorial dulu, banyak aksesori dimodifikasi ke CYZ. Adakah semua aksesori tu still ada pakai? Ada, masih pakai sampai sekarang. Cuma yang lain replace lah, kalau untuk kita replace. Daripada Nizam46, gambar Google boleh selit ke dekat thumbnail video yang diupload dekat YouTube? Newbie YouTuber baru tanya. Sebenarnya boleh je, cuma takut orang takut yang empunya thumbnail tu trigger ke apa kan. Nah, lagi baik kita pakai thumbnail sendirilah. Pengalaman pahit bersama CYZ, kena saman. Maksimum pula tu 300. Daripada MNLC89, saya pun tak ada target ke nak ambil motor baru atau kekal dengan 4 motor sendiri. Ada kekal dululah, sebab sekarang ni PKP, kita perlukan banyak wang sebenarnya. Hisam Official, bang nak tanya, ada tak exhaust cutting standard untuk LC V6 yang harga bawah 100? Susah nak dapat dek. Susah nak dapat waktu sekarang ni. Dia lebih 100 adalah banyak. Nabil Irfan, lepas PKP buat apa? Ride. Riding. Aiman Evzekian, bila nak naik genting lagi? Nak jumpa Bang Sepul, saya kerja sana, datang leleh bawa makan-makan murah. InsyaAllah memang akan naik jugalah kan. Arif Adlim, Assalamualaikum. Abang cuba suggest tayar untuk 15 untuk daily use, Corsa Sport Rain ke kan? Boleh juga pakai. Bang Sepul, LC spek 64 pakai cup RZ okey ke? Spek 64 RZ kurang, RZ kurang besar, korang cari lain. Daripada Shad, bang kalau tukar motor exhaust besar lepas ke Roblox? Tengok abang okey je. Mana ada lepas? Mana ada abang okey je? Aduh, tak lepas bro. Tak lepas. Jangan buat hal. Arshad R15, abang berapa agaknya abang belanja nak makeup R3 tu? Saya ada buat video, cost total, boleh check kat YouTube. Illy Pen, kalau pakai ECU cozy, kena dyno ke kalau kita nak up spec? Kalau kita up spec, wajib dyno. Perfect fuel consumption, fuel ratio untuk spek yang terbaru tu, okay. Kenapa selalu bawa sedia tapi tak lihat muka? Itukah dikatakan setia? Oh, setia, setia sangat. Tuan punya badan tak nak tunjuk muka, macam mana kan? Ahmad Wakiuddin, salam wassalam. Saya pemilik motor tupai sejak 2016. Memang best bawa tupai ni, tapi lialah, saya perasan ada sepoket belakang macam ada gelong. Saya dapat balancing dengan tukar bearing, result masih sama. Agaknya apa kemungkinan lainnya bang? Getah dia kot, kena cek getah dia kan, bearing ataupun getah sepoket tu. Aiman 125ZR, poting blok asal atau tukar blok racing, mana lagi bagus? Tukar blok racing plus poting, blok asal simpan, okay. Daripada M Asiran, pandangan lensa Sepul terhadap Naza Blade 250R, motosikal yang agak mantul juga tu, riding position superbike. Tak ada banyak kawan Naza Blade. Nazifas Milia, minta maaf kalau saya sebut. Macam mana abang Sepul atasi keadaan bila ada setengah orang kecam abang masa first jadi YouTuber? Masa first jadi YouTuber, saya down sebab kena kecam. Film lama, benda tu jadi biasa, jadi lali lah, jadi macam kecam kan, ignore je bro. Anips, abang Sepul beli rumah dengan duit YouTube saja ke? Tak. Saya beli rumah tak ada kena mengena dengan duit YouTube. Saya beli rumah menggunakan hasil kerja saya sendiri. Duit YouTube habis-habis kat motor. Habis kat motor. Ha, daripada Faris Mazuhi, hari tu si Smoky pakai chain set daripada STM, okey tak? Saya nak pakai dia punya penyambung tu, tak boleh pakai. Sedih, saya beli daripada seller yang sama. Aik, saya pakai elok je. Sebenarnya saya pakai STM tu okey je, tak ada masalah. Cuma kali dia agak pudar lama-lama. Okey, daripada Siraj Munir, perkara motor vlogger tak suka terjadi masa tengah vlog semasa editing. Masa tengah vlog, perkara yang tak best terjadi bila bateri kamera habis. Yang pertama. Yang kedua, bila kamera hang. Terjadi paling tak best. Waktu editing, bila tengok footage tak ada suara, atau bila tengok footage tak seperti yang kita inginkan. Sebagai contoh, view kita nak view yang ini, dapatnya view yang itu. Daripada Izamudin 15, lensa Sepul nak tanya, Y15 abang pernah bunyi time start tak? Motor saya time start ada sedikit bunyi. Nak pergi kedai tutup pula. Kalau
boleh tunjuk tutorial bunyi apa tu. Kena tahu, kena tengok, kena tanya, kena tengok dulu bunyi apa. Kalau bunyi starter, selalunya starter lah problem kan, dia kasar, kerak-kerak-kerak kan. Kena tengok bunyi macam mana. Haikal Fikri, pernah accident ke bang? Teruk mana tu? Pernah accident. Nanti saya akan buat satu video khas cerita pasal saya accident. Sebenarnya saya tak nak cerita benda-benda macam ni sebab kurang best didengar kan. Tapi mungkin saya akan buat satu episode khas, saya ceritakan pengalaman saya lah, pernah accident ke tak selama naik motor ni, masa tengah buat vlog ada tak pernah jatuh dan sebagainya. Nanti saya akan buat. Muhammad MHDHZQ, selalu abang siapa beli barang online, motor, apps, web, apa yang abang suggestkan dari segi harga, kualiti? Saya selalu kalau beli barang motor, saya beli dekat Shopee ataupun Lazada je. Kalau luar negara tu saya tak pernah beli lagi. Lepas tu sebelum saya beli, saya akan tengok review dulu. Kalau star dia banyak, review dia cun, baru saya akan beli. 1N, nak tengok rumah abang siapa? Rumah saya biasa-biasa je. Hakim, saya tengok, abang selalu pakai tuti apa dekat 125Z tu? Saya pakai tuti Shell. Tim 007, abang bila nak race dengan Bob YP? Race macam mana? Abang Mok dah nak berhenti jadi motor vlogger dah, dia nak jadi gamers. Penjahat 30, abang nak tanya kos tukar tayar kecil untuk SYM abang yang lama hari tu berapa eh? Dalam 500 lebih, dekat 600 lah lebih kurang, tak silap lah, saya pun lupa lah lebih macam tu. Ilmin, bang saya tips nak mula up stage bang dengan harga sekali dalam 1000 lebih stage, first stage. Sekarang ni dah banyak package dah, boleh select je kat kedai-kedai. Sekarang diorang ada buat package stage 1, stage 2. Selalunya stage 1 dalam 1000 lebih lah kalau yang menggunakan ECU. Izwan Syahrin, assalamualaikum bang, saya pun nak tanya mana satu patut saya buat, nak up spec motor LC atau beli motor 125ZR dalam perin akan datang? Beli motor 125ZR. Ada dua perbezaan, 2 stroke dengan 4 stroke. Lepas tu baru buat dua-dua. Azim, bang 125 exhaust standard tapi bunyi tajam, kenapa eh? Dia operate barrel-barrel, dia buang sarang dalam semua, jadi exhaust tu kosong. Tu yang bunyi ketang-ketang-ketang-ketang tu. Okay, saya rasa itu saja kot yang dapat saya jawab soalan-soalan korang. Saya memohon maaf lah kalau saya tidak menjawab semua soalan. Sebab kalau ikutkan, saya dah cakap dalam sejam lebih dah ni. Ni puasa-puasa ni. Tekak kering dah ni kan. Okay, saya minta maaf banyak-banyak. So, maafkanlah saya, okay? Jangan simpan di dalam hati. Mungkin kita akan buat video Q&A di lain hari, ataupun mungkin saya akan buat Q&A live, senang kan. Okay, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak yang sentiasa support LSW, Lensa Sepul, dan terima kasih yang selalu tonton video LSW, dan terima kasih juga kepada yang selalu memberi komen-komen yang positif. Saya tak dapat membalas semuanya, saya hanya mampu doakan korang mendapat yang terbaik, dan segala kebaikan korang akan dibalas segala kebaikan, insyaAllah. Okay, sama-sama, sebelum itu saya nak ucapkan selamat berpuasa, dan mungkin kita akan menyambut hari raya nanti. So sentiasa jaga jarak selamat, okay? Sentiasa patuhi undang-undang, sentiasa patuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Juga selalu pakai mask untuk keluar dan sebagainya, dan keluar jika perlu sahaja, kalau tidak kita duduk kat rumah. Saya nak bagi tahu juga, saya dah start buat gaming. InsyaAllah saya akan buat satu channel gaming, tapi bukan di YouTube tapi di Facebook. Facebook saya yang Lensa Sepul World tu mungkin saya akan jadikan gaming, okay? So saya harap korang boleh support saya kat sana. So sekiranya kalau korang nak tengok saya bermain game live, saya buat live main game, mungkin saya akan live dekat YouTube, dekat Facebook sana, Facebook Lensa Sepul. So saya minta maaf banyak-banyak, mungkin di antara korang tak senang dengan page saya ditukar kepada gaming. Saya mohon maaf lah, okay? Saya stay dengan YouTube pemotoran. Untuk Facebook, saya akan jadikan Facebook gaming, insyaAllah, okay? Sampai di sini saja video saya untuk kali ini. Terima kasih kepada korang telah menonton, yang support, yang bertanya dan sebagainya, dan minta maaf sekali lagi kepada yang tak dapat saya jawab semua soalan korang. Kita jumpa lagi dalam video, insyaAllah. Saya Saiful, saya jumpa korang dalam video, insyaAllah. Bye-bye dan assalamualaikum. See ya.